Assalamualaikum. Telah sampai kepada latih diri 8.11D, iaitu soalannya, jelaskan sama ada setiap penyataan berikut benar atau palsu. Cikgu dah salin balik. Jadi dia kata 60 darjah ialah sudut pelengkap bagi 30 darjah. Jadi kamu kena ingat fakta pelengkap adalah di mana jumlah sudutnya menjadi 90 darjah. Jadi contohnya A tambah B sama dengan 90 darjah. Jadi kalau kita tengok 60 dan 30 jumlahnya 90. Jadi ini adalah benar. B, 125 darjah ialah sudut penggenap. Kalau pelengkap ialah 90 darjah, penggenap adalah 180 darjah. Cuba campurkan 125 dan 45. Kita tengok 125 dan 45 ialah 0.7. Bawa 170. Jadi ini adalah palsu. Okey? Kita kena ingat fakta pelengkap jumlah sudutnya adalah 90 darjah, penggenap adalah 180 darjah. Kemudian 300 dan 60 darjah ialah sudut konjugat. Kalau sudut konjugat, jumlahnya ialah 360. Kalau mencampurkan, dapat 360 darjah. 90, 180, 360. Pelengkap, penggenap dan konjugat. Pelengkap 90, penggenap 180, konjugat 360. Jadi kamu campurkan 300 dan 60, 360. Jadi ini juga adalah benar. Kemudian di 142 darjah dan 338 darjah ialah sudut penggenap. Okey, sekali lagi, penggenap iaitu jumlahnya mesti 180. Campurkan 142 dan 38, 180. Jadi ini adalah benar. Dan yang terakhir, jika A ialah sudut konjugat bagi B, maka A sama dengan 360 tolak B. Jadi kita kan tahu konjugat jumlah dia 360. Jadi maknanya A tambah B sama dengan 360 darjah. Jadi A, kalau kau pindahkan B, dapatlah 360 tolak B. Jadi yang ini juga adalah kenyataan yang benar. Tolong hafal. Pelengkap jumlahnya 90, penggenap jumlahnya 180, konjugat jumlahnya 360 darjah.